Hello, Assalamualaikum. Kita buka unboxing massage product from SellinCost product. Urut kaki. Macam tu lah. Untuk addition spring pula untuk cuff. Dia balikkan cuff. Betul tak? Betul tak? Ah, fuck! Betul tak? Betul tak? Ini tu tu. Belakang tengok. Belakang. Sebenarnya kau tolak lah. Oh, fuck it. Dah pula. Lanjut pula. Ni pula ni. Ingat benda ni plastik. Plastik ni senang terpatah. Dan benda Australia tu ialah benda daripada metal aluminium. Senang mahal. Tengok sampai. Dapat. Gitu. Boleh didapatkan di Lazada. Ini tu buat plastik. Kena pandai-pandai jagalah. Sebab benda ni akan mudah patah. Pastinya benda ni mudah patah. Tak tahu abang satu boleh pakai ke tak ni. So, check it out.